She's on the second one. I haven't seen her. She goes straight.
Thank you.
Ya,
Mana kita kanan tu matu, tahu lu? Yo. Toto mai itu tonu. Come on.
hui. Latuye ne hui arno hui. Kamu tahu hui hui je. Lakau ini ye. Hai, oh mataya, ni. Mataya kau belum tahu pito. Kau belum tahu pito latuye ini. Kamu tahu kau kau tahu. Lakau aku. Hai. Alat kau tahu mau kau putena. Mau mau. Mau mau kau tahu mau kau putena ke. Que tú ves, tú ves nada, porque para que esta ya no me está ahí, yo la gente no va a hacer tres de ahorita. Es que lo, una uva a montón, una uva a churro, una uva a tanto en el centro, esta ahorita, no vea. Si yo vistido en un ano, pues esto es esto, esta ahorita. Esta está la agonía. La voy a coger aquí. A ver, pues estamos tanto guajos. Más nadie tanto guajos. La última cosa, acá guajo, malote. Kalau tu, jadi kalau ngaku kau kau solit, malu tapi nama. Kau, betul dia main nak. Tadi tu orang tadi orang kau itu, kau ni, gua umur tu, orang hebat nama tu, gua ni nama tu, supaya kau kau tu, dulu tu, benar aku kita muda. Kau ye, umur kita tu, gua umur kau tu. Tahu beliau itu buat tuna. Jika dia lagi rosu buat tuna, beliau lagi kaya nak tahu ekoto. Dia pernah buat tahu ekoto itu rumah kau tu. Apa kata orang? Ina mati tua ini tua ini kaya nak tahu ekoto. Kata tua tu mati tua ini nak. Dia cuma beliau cuma mata tua he. Betul. Pati yang dia tak. Pati di rumah ni, macam mana ni?
karkuseksi. Kaali tuolla. Mitä minun kerron, ei kyllä tuu pojan lohon. Sen aukoin, kun on ollut lehmä lui, oli ohi. Atsia rinkulo. Atsia rinkulo, kun on ollut lehmä Pues, la digo que la cuaja está muy loquita.
Set for Kuanami.